PLWS. Apakah itu PLWS? PLWS adalah satu sistem yang mewujudkan hubungan yang lebih rapat di antara upah dan produktiviti bertujuan meningkatkan daya saing negara. Dan seterusnya, PLWS juga dikenali sebagai sistem upah yang dikaitkan dengan produktiviti. PLWS merupakan salah satu faktor penting yang mempengaruhi pertumbuhan ekonomi dan taraf hidup rakyat sebuah negara. Mari kita lihat apa itu elemen-elemen PLWS yang telah diperkenalkan oleh Kerajaan Malaysia. Bonus bukan kontraktual. Kenaikan gaji berasaskan prestasi. Bonus berasaskan tahap keuntungan yang dicapai. Bonus kontraktual dan bukan kontraktual. Pencapaian individu atau kumpulan. Insentif kedatangan. Charge perkhidmatan. Allowance kemahiran. Mari kita lihat video seterusnya. Faedah-faedah pelaksanaan PLWS. Yang pertama, pembayaran upah akan diselaraskan mengikut prestasi ekonomi. Yang kedua, menjamin kestabilan pekerjaan. Yang ketiga, mewujudkan win-win situation bagi kedua belah pihak. Yang keempat, membolehkan syarikat menyelaraskan polisi mengikut suasana ekonomi semasa. Yang kelima, memperbaiki pengurusan kerja mengikut kemahiran dan meningkatkan kerja para pekerja. Keenam, meningkatkan motivasi pekerja dan kepuasan bekerja.